أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan limpah kurnianya kita dapat temu lagi pada malam ini untuk membaca kitab Aqidah Wasithiyah, di mana kita telah pun sampai ke muka surat 708. 708 berkaitan dengan rukun iman yang kita baca setelah iaitu percaya kepada hari kiamat dan perkara-perkara yang berlaku pasca kiamat. Selepas berlakunya kiamat, maka berlakulah benda-benda tu semua. Udah kita sebut ya, di antaranya ialah kita nangga dalam kotak ya, was-siratu mansubun ala matni jahannam wa huwal jisrul ladzi bainal jannati wan nar yamurru an-nasu alaihi ala qadri a'malihim faminhum man yamurru kalamhim al-basar wa minhum man yamurru kalbarq wa minhum man yamurru karrih wa minhum man yamurru kalfaras al-jawad wa minhum man yamurru karikabil ibil wa minhum man ya'du adwan wa minhum man yamshi mashya wa minhum man yazhafu zahfa wa minhum man yukhtafu khatfa fayalqa fi jahannam fa innal jisra alaihi kalalib takhtafu an-nasa bi'a'malihim faman marra 'ala as-sirat dakhala al-jannah. Ya, bunyi teks. Apa maknanya? Sirat dibentangkan di atas neraka jahanam, macam jembatan lah. Sirat, ia adalah jembatan antara syurga dan neraka. Sirat namanya. Okay. Jembatan antara syurga dan neraka, manusia melewatinya. Melewati itu bahasa Indonesia, artinya melaluinya, lalu atasnya. Melaluinya sesuai dengan amal perbuatan masing-masing. Di antara mereka ada yang melaluinya sekejap mata. Wah, hebat. Mudah-mudahan kita termasuk sidatul lah. Ada yang melaluinya seperti kilat. Ya pun dah okey. Ada yang melaluinya seperti angin. Ada yang melaluinya seperti kuda kencang. Kuda yang berikut kencang, laju. Ada yang melaluinya seperti menunggang unta. Makin lambat. Ada yang melaluinya dengan berlari. Ada yang melaluinya dengan berjalan. Lambat lagi. Dan ada yang melaluinya dengan merangkak. Itu, Masya Allah. Saya ada harapan nak sampai ke seberang. Di antara mereka ada yang disambar. Nangganya lambat gila. Ada kalakib dalam nerakanya, ada macam keren. Pap, nyambarnya. Tikam dalam neraka. Ya, kalakib. Jadi disambar. Masya Allah. Kena sambar weh. Kotak lambat gila dah. Lalu dilemparkan ke jahannam. Nya tengah niti. Lombot gila. Yang nyaris nak nguguk. Datang kalakib ya. Kerennya daripada neraka ya. Map, tangkapnya tikam. Okey, diterekam. Nak dari neraka ni, nak nyelamat. Ya, dalam neraka benda ya.
Karena di jembatan itu terdapat besi pengait, kalakib besi pengait yang menyambar manusia dengan sesuai dengan amalnya. Siapa yang berhasil melalui sirat sampai ke berang nun, dia terus masuk syurga. Artinya kita setelah berada di padang mahsyar kelak, kita akan disuruh niti termasuk Nabi Muhammad. Kada hadis sige Nabi Muhammad, kita akan bertemu di atas sirat kelak. Nabi ada nunggu kita saya. Seorang-seorang. Umat Muhammad dulu. Memang umat Muhammad. Kena Nabi Madah tunggu aku akan nunggu tak orang saya. Nunggu atas sirat. Nunggu Nabi Muhammad nunggu kita. Sebab ialah di padang mahsyar 50,000 tahun. Betul ke 50,000 tahun. Bukannya sekejap 50,000 Karena kita masa saya dah makin umur lagi, siapa dia mati. Maka berapa juta tahun pun kita tetap cemai aja. Mana nak terseksa, lu terseksa terus. Mana nak bahagia terus. Baik, kita lihat huraiannya sikit-sikit debat tu. Nombor 1, perkara ke-9 yang terjadi pada hari kiamat kelak, pasca kiamat setelah berlakunya dah runtuhnya alam semesta tu, berlaku benda tu semua. Kerana kita akan disuruh berhimpun di padang mahsyar. Masa di padang mahsyar lah berlaku benda tu semua. Dihisap amal kita, ditimbang amal kita, suruh niti sirate dan sebagainya. Penulis menyebutkannya dalam ucapan was-siratu mansubun ala matni jahannama wa huwal jisrul ladzi bainal jannati wan nar. Ya, kata teks yang kita baca tadi. Sirat dibentangkan di atas neraka Jahannam. Dibentang artinya neraka di bawah, jembatannya di atas. Artinya mana nak ya tadi cepat niti tergugur di bawah neraka lah. Gugurlah neraka Jahannam. Nya lambat ke pengait dia datang ambilnya tikam neraka. Dedeknya jenis nak siapa niti lalu bergegar. Bau melangkas pum gugur ke bah. Minah nak lambat ke disambar oleh pengait Ya berdasar kepada amal lah, bukannya orang bagus sih, orang bagus nyadakan niti macam tadi, macam apa katanya tadi, nak paling kuat nak paling laju nak paling laju, nak sekelip mata sekelip mata, lamhil basar. Sekelip mata kan kelip. Kan sekejap. Kita kelip mata kita. Lama kah? Sekejap nak. Artinya ninjak sirat lu sampai. Kalamhil basar. Yang kedua tadi, mau kita nangga seperti kilat. Kilat kan lu sampai. Yang lagi kerih seperti angin. Lambat sikit lah. Kemudian kalfaras al-jawad, seperti kuda yang laju. Kayak karikabil ibil, seperti jalan unta. Lambat dah. Unta berjalan kan lambat. Tapi alhamdulillah lah, walaupun macam dia sampai ke seberang. Tapi lambat lah. Api berdomba-domba ada bahang api tentu kena. Kalau lambat. Kalau laju ni adanya terkena bahang api. Nah, cuba bayangkan. Kita berada atas api. Bukan dalam api, atas api. Api di bawah, kita di atas. Bahangnya mesti kena kita. Api neraka aja lagi. Wa minhum may ya'du. Nah tu yang paling teruk tu, ya'du tu. Dan dah dikira teruk juga lah. Dengan berjalan merangkak ya'du.
Yamshi masyian, berjalan. Minhum man yazhafu zahfan. Yang merangkak. Yazhafu zahfan yang merangkak. Minhum man yakhtafu khatfa. Ada di antara mereka yang disambar. Yang nyambar sini. Fayulqa. Maka dilempar. Ditangkapnya cuma ya, pengait ya. Fayulqa fi jahannam. Dilempar ke dalam neraka jahannam. Pilihlah mau sikit ni. Ya. Tapi yang milihnya siapa? Amal kita. Orang berjaya kah? Si berjaya kah? Laju kah? Lambat kah? Kena tangkap oleh pengait kah? Ia semua berdasar kepada amal yang kita mbak. Mbak mati kelak. Banyak ni amal kita. Allahu Akbar. Salat kita, puasa kita, haji kita, syahadah kita. Banyak zakat kita. Ya nak fardu-fardu. Nak sunat-sunat lagi. Tahajud kita, baca Quran kita, witir kita, tobat kita. Ya semuanya akan dimbak menjadi penolong kepada kita sama ada kita berjaya dalam lalu di atas sirat ya ataupun isi. Baik. Sirat dibentang di atas neraka jahanam. Ia adalah jambatan antara syurga dan neraka. Para ulama berbeza pendapat tentang sifatnya. Macam ni rupanya. Sifat artinya rupa jambatan. Di antara mereka ada yang berkata ia adalah jalan yang luas yang dilalui oleh manusia berdasarkan amal perbuatannya masing-masing. Lalu ada kata macam ya. Karena petunjuk kata sirat secara bahasa adalah ini. Iaitu jalan yang luas. Di samping itu Rasulullah SAW telah memberitahu bahawa ia adalah jalan licin. Jembatan yang jalannya licin. Yang membuat orang terpeleset. Terusuk. Terpeleset terusuk lah. Dan tergelincir. Ayah bagi orang yang amalnya sikit atau saya ada amal lah. Artinya akan terpeleset dan tergelincir. Apabila niti sirat kelak. Allahu Akbar. Di mana hal itu tidak terjadi kecuali di jalan yang luas. Kalau jalannya kecil maka tidak ada ketergelinciran dan keterpelesetan. Ia menanda bahawa siratnya besar. Jembatan besar. Tapi oleh karenanya licin. Mana nak si ada amalnya akan tergelincir. Akan terusuk. Tapi bagi orang yang ada amal. Walaupun jalannya licin. Nya akan kenapa? Kenanya lalui sekejap. Sekelip mata. Ni dah sempat nak berjalan. Tinjak aja awal jembatannya. Tu sampai. Tiada timbul lah nya licin ke apa. Tapi bagi yang berjalan perlahan, memanglah. Mana nak berjalan lambat apa? Nyalah kan nemu nak licin lah segala macam. Yang menghalangnya. Membuatnya jadi lambat, terusuk, rebah. Kat pengait dalam neraka, nangga kau tak ada sengsara gila berjalan. Kait je kau tu. Pak kait, tikam nama. Dikaitnya. Maka tiada. Di antara ulama ada yang berkata ia adalah jalan yang sangat kecil sekali. Itu pendapat lah. Sebagaimana dalam hadis yang diriwayat oleh Muslim dengan lafaz balagana telah sampai kepada kami daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Berdasarkan hadislah bahawa sirat lebih kecil daripada rambut. Dan lebih tajam daripada pedang. Tapi hadis itu hadis sahih. Hadis Muslim. Kita sedapat nak imagine lah.
Kita jangan coba mikir dengan otak kita kehidupan dunia tu. Yang saya akan ngam. Mau kita mikir dengan dunia tu. Jembatan yang lebih kecil daripada rambut. Rambut kan kecil. Kecil pada rambut. Dan tajam seperti pedang. Macam ni kan kalau nanti nak ngekak kaki pun siapa? Ya pikiran kita. Makanya saya marah tadi, benda gaib tu kita sih boleh coba nak nyamannya dengan pemikiran duniawi kita tu. Karena pengalaman kita di dunia, benda nak kecil macam asyik kan dapat ditinjak. Tapi akhirat beza. Benda mustahil pun sih ada jadi mustahil. Nak mustahil kita rasa di dunia tu, dia akhirat sih ada mustahil. Misalnya contoh, Allah madah tangan akan kelakar. Nah, surah Yasin. Di dunia tu ini ada tangan kelakar. Kaki kelakar. Palak kelakar. Dada kelakar. Perut kelakar. Semua kelakar. Mustahil juga di dunia tu yang kelakar. Tapi si ada nama mustahil apabila Allah menghendaki. Innama amruhu iza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah menghendaki menciptakan sesuatu, Allah hanya berkata kun jadi, fayakun maka jadilah ia. Jadi si ada nak mustahil. Jangan coba kita nak nyamanya dengan pemikiran dan pengalaman kita di dunia, ya si akan ngam dengan benda akhirat. Kenanya benda gaib. Baik, berdasarkan tadi telah sampai kepada kami daripada Abu Sa'id Al-Khudri bahawa sirat lebih kecil daripada rambut dan lebih tajam daripada pedang. Percaya sekali. Banyak kita dengar orang si percaya dengan hadis tu. Bahal kan si percaya? Hadis tu pertama, hadis sahih. Dalam sahih Muslim. Kedua, ia benda gaib. Kau boleh nyamannya dengan benda nyata. Nak nyata di dunia tangga kita tak masuk akal bunyi cerita tu. Lebih kecil daripada rambut. Sebab semadah benda gaib si dapat kita nak imagine dengan otak. Kan Nabi apabila Isra Mi'raj kan ada benda yang ku tangga di akhirat, benda yang saya pernah terlintas dalam otak manusia. Jembatan kecil daripada rambut memang manusia saya pernah terlintas lah. Tapi bukan bererti apabila kita saya pernah terlintas benda ya saya ada. Benda ya tetap ada dengan kehendak dan iradah Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana cara kita berfikir dengan benda gaib tu? Yang mudah nak nengkar. Okay? Banyak orang yang jadi nengkar. Yang coba nak nyama benda akhirat, benda gaib ya. Si pernah di tangga kita. Dengan benda yang nyata di dunia tu. Saya akan ngam. Berdasarkan kepada pendapat kedua, maka muncul pertanyaan. Bagaimana melewati jalan seperti ini? Ada orang nanya. Gini kayaknya nak berjalan dan yang lebih kecil pada rambut. Ada orang nanya. Jawabnya perkara akhirat. Sama macam jawapan saya tadi lah. Tidak bisa dikiaskan. Bisa disamakan. Kias tu artinya disamakan sih boleh. Si dapat kita nak mengkiaskan benda gaib dengan benda nyata di dunia tu siapa. Maka tadi dengan perkara dunia Allah Ta'ala Maha Kuasa atas segala sesuatu. Kita tidak mengetahui bagaimana mereka menyeberanginya. Tunggu dan lihat ya kelak. Kelak kita kan niti juga. Semua kita niti. Siapa nak terlepas. Nabi niti nunggu kita siap. Tapi Nabi niti macam keredipan mata lah. Macam kita. Lalu sampai. Lamhil basar nyebut. Keredipan mata. Kita kedip mata kan sekejap. Lu sampai. Okay? Ya orang hebat. Yang niti siratnya sama seperti kedipan mata.
Maha kuasa atas segala sesuatu, kita tidak mengetahui bagaimana mereka menyeberanginya, apakah secara bersama-sama ataupun satu persatu. Ditanya oleh Yajo. Seorang tidak bisa memastikan salah satu dari kedua pendapat tersebut karena masing-masing memiliki pandangan yang kuat. Jadi kita tahu sebenarnya. Sama ada kita niti rame-rame ataupun satu persatu. Ucapan penulis, mansubun ala matni jahannam, terbentang di atas neraka jahannam, sirata tadi, jembatannya, yakni di atas neraka itu sendiri. Ya maksudnya, matni jahannam artinya terbentang atas neraka jahannam. Tentulah hawanya panas. Takut je. Dengar bunyi, neraka kan berbunyi. Bunyi. Kita nangga, kita nunuk dak uras, dak apa segala macam, dak daun-daun kina kan bunyi. Nah, ya sikit, ya pun bunyi. Coba tak bayangkan neraka yang udah dinyala dah berapa juta tahun dah. Dari sejak diciptanya alam semesta tu, Allah mencipta neraka. Walaupun mak dan nyala si pernah padam. Sampai warnanya katanya bertukar menjadi hitam pekat. Tidak ada merah lagi. Upanya api, apabila dah terlalu gelap panas, nya berubah warna. Dari merah kepada biru. Kita nak ada gas, kita nak biru. Ya kira kuat ya? Biru. Punya makin kuat lagi. Di dunia tu saya adalah. Kerana api dunia tu sampai ke tahap ya. Nyangkan biru aja. Api akhirat. Katanya. Neraka ya. Kotan lama ya. Dan kuat nyalaannya ya. Panasnya dah terlalu over gila. Sampai warnanya bertukar kepada hitam. Legam. Allahu Akbar. Cuba bayang. Kita melimpas ya pun dah hangus. Okay? Belum pergi masuk, berkata lah mudah masuk. Nombor 2, ucapan penulis yamurrun nas, manusia melaluinya. Yang dimaksud dengan manusia di sini adalah orang-orang yang beriman. Karena orang-orang kafir si Indonesia. Kena orang kafir udah ditikam dalam neraka. Saya dah perlunya niti jembatan lagi. Nyandang punya niti jambatan yang tahu si selamat. Daripada kau buang masa tikam dan neraka atau kusitnya. Cemial artinya. Artinya yang akan lalu atas jambatan ni kelak hanya orang beriman yang berdosa, yang banyak amal, yang sikit amal, tapi nya Islam. Sudah ya. Sebab ya jadi macam-macam caranya lalu teh. Ada seperti kedipan mata, ada seperti kilat menyambar, ada seperti kuda cepat, ada seperti unta berjalan, lambat kelajunya. Orang-orang melewatinya sesuai dengan amal perbuatannya. Itu jelas. Di antara mereka ada yang melaluinya sekejap mata. Kalamhil basar tadi. Itu banyak amal masa di dunia tu. Rajin beramal. Memang dari sejak baliknya beramal. Bukan dah tu nunggu tua baru beramal, bukan. Kan ada orang nak pencin bau semayang. Masa lagi kerja dulu. Langlup semayang. Kan jamiah. Katalah umur 60, 50 baru nak beramal. Kemudian hiduplah dalam masa 10 tahun lagi. Tinggal 10 tahun ya beramal. Cukup. Coba kalau kita dari masa kita balik. Umur kita balik 15. Kita dah taat masa ya. Walaupun kita siap dari ilmu, tapi kita dididik oleh mak bapak kita sembahyang dari umur muda. Kita taat puasa segala macam. Okay? Sampai kita umur 20, 30, 40, 50, 60, 70 mati. Banyak sih amal kita. Banyaklah.
Banyak. Jadi orang yang meniti ataupun melalui jembatannya tadi berdasarkan kepada amal masing-masing semasa di dunia. Ada yang melaluinya seperti angin yakni udara tadi. Jelas angin itu cepat lebih-lebih sebelum orang-orang mengenal pesawat terbang. Kan? Kita nangga dulu zaman Nabi ni ada belon. Sebab yang nyebut macam belon. Tapi dia nyebut macam angin. Belon menjalankan sebab ada angin. Dapatnya meluncur. Coba mesti ada angin di angkasa. Dapatnya berjalan. Uguknya. Yang nahan belonnya kan angin. Dipacu oleh oksigen. Sebab yang kita nangganya tombang ambing. Atas. Angin. Jadi zaman dulu disebut udara ataupun angin. Dan ada angin terkadang kecepatannya mencapai 140 mil per jam. Ada angin macam ya. 140 batu sejam. Di antara mereka ada yang melewatinya seperti kuda. Yang laju, yang bagus. Ada yang melewatinya seperti menunggang unta. Ialah lebih lambat daripada kuda yang bagus. Ada yang berlari, ada lambat. Kita pun berekod. Ada yang berjalan kaki. Dah makin lambat. Yang teruk lagi, ada yang merangkak. Allah. Macam mana merangkak? Macam mana? Macam ya berjalan nak. Macam boyak. Macam mana lah? Macam boyak berjalan. Manusia ya, bukannya boyak. Mau boyak dia tahu lah kita. Manusia yang merangkaknya tu atas sirat. Macam kita sih merangkak, kata Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita berjaya. Kita nangga orang lain merangkak atas sirat. Macam ni? Ya Allah, nyetuk merangkak benda amalnya dulu. Takut. Tiada masa kita nak peduli dengan orang pada masa saya. Semua ingin selamat. Ya Allah, salim, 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 salim. Selamatkan kami. Salimna ya Rabb. Salimna, salimna. Cuma enggak kata kita di atas sirat. Selamatkanlah kami. Ya Allah, salimna, Allahumma salimna. Ya, ajak doa. Ya Allah, ya Rabb. Di antara mereka ada yang melewatinya seperti kuda merangkak, yakni berjalan di atas pantatnya. Semuanya ingin menyeberanginya. Sini tuju nak merangkak nak nyeberang. Kena seberang nun syurga. Debahnya mata ni api neraka. Seberang kita disuruh nyeberang kena nak masuk syurga ya. Muka berjaya kau dapat masuk. Si berjaya gua debah. Dua aja lah. Saya ada pilihan. Saya ada pilihan Gom, bukan Gom. Saya ada pilihan. Sama ada kita berjaya, niti tu masuk surga. Atau si berjaya niti, merangkak. Terguguk dalam neraka debah. Kerana debahnya matanya neraka. Berdumba-dumba. Ini di luar keinginan manusia. Kenanya mau jual niti? Tahu bahaya. Pernah tak saya tanya? Boleh niti, Tuhan kami semua niti. Boleh kasih? Boleh. Kita udah diset. Kita di akhirat kelak udah diset. Berdasar kepada amal kita. Ada pilihan. Jadi dunia tu kita ada pilihan. Nyuruh kita masuk dalam api, kasi mau akan boleh sih mau. Tapi di akhirat cepat. Semua orang akan melalui ya. Terkecuali termasuk para nabi. Kecuali orang kafir tadi lu tikam dalam neraka 10 nitis ya. Lagi dahsyat lah sedaknya ya. Orang Islam tak diuji.
Siapa berjayanya berang sampai ke seberang masuk surga. Siapa nisi guguklah dalam neraka ada bahaya. Kusi mau Tuhan. Si boleh. Mesti. Tentulah di sirat ada banyak malaikat penjaga. Geng-geng dak Malik Zabaniyah nak jaga neraka ada bahaya. Wani mana si mau? Hebat. Okey. Siapa? Ya Allah. Macam mana weh? Mau niti weh? Akan tetapi dia melaluinya menurut kecepatannya dalam menerima syariat di dunia ini. Oh, macam mana? Berapa cepat kita menerima syariat? Artinya agama Islam tu. Selagi cepat kita menerima Islam, percaya, yakin dengan Islam, maka makin cepatlah kita dapat niti syirat kelak. Masya Allah. Dalam menerima syariat di dunia ini, siapa yang cepat dalam menerima apa yang dibawa oleh para rasul, kita orang Islam tu, bila bawa kita insaf? Sedar. Umur apa? Apakah kita sedar dari kecil tentang agama Allah tu? Atau kita sedar dah lambat? Makin lambat kita sedar dengan kebenaran Islam tu, ajaran Islam, makin lambatlah kita nitinya kelak. Oh, macam ya apa tu? Cepat kita, maka makin cepatlah. Allahu Akbar. Dibawa oleh para rasul, maka dia akan melalui sirat dengan cepat, dan siapa yang lambat, maka lambat menerima Islam. Walaupun dia dah Islam, tapi nya praktis Islam yang lambat. Weh, umur 30 semayang weh. 40. Macam ni. Ada orang umur 60. Mau nak belajar baca Al-Fatihah. Ada seorang hamba Allah minta saya ngajarnya. Apa umur kita? Mana 60 lebih, karena 70. Kami nang si pandai ngaji, mana? Nang si pernah semayang. Tapi alhamdulillah lah, apabila diajar kita yakin dan sebagainya. Tapi siklah sama dengan orang nak taat dari muda. Bezalah. Nak 7 golongan dilindung oleh nak arash. Kan orang yang taat dari muda. Salah satunya. Nak taat dah lambat ya, si termasuk dalam 7 golongannya. Okay. Si termasuk. Okay. Baik. Dan siapa yang lambat, maka dia pun melalui siratik dengan lambat pula. Sebagaimana balasan yang adil, dan balasan itu sesuai dengan amal perbuatannya. Ya Allah. Macam ni, kita tu bila dah mula taat? Masing-masing kita mikirlah. Macam ni. Kita dah taat, bila dah kita tu taat? Kita praktis Islam bila start? Nah, Allahu Akbar. Tapi jangan putus asa lah. Mungkin kita sih dapat macam kedipan mata tu. Mungkin kita dapat macam tiupan angin tu. Si berdapat macam tiupan angin, macam kuda berlari. Ya pun syukur, alhamdulillah. Tahu ya? Kuda kira ada laju juga. Ini kan nak molah tarawih nak. Ke kuda yang kami tu. Ada macam unta berjalan. Macam unta berjalan. Tegak unta berjalan nak. Allahu Akbar. Tapi yang penting selamat. Tapi mau kita berjalan lambat, tentulah bahang neraka terkena dengan kita. Terkena. Sengsara juga lah. Udah tergelincir, licin dan sebagainya. Jembatannya kan licin.
tergelincir. Apalagi kalau jambatan yang memang tadi seperti riwayat Muslim tadi, sebesar kecil, lebih kecil daripada rambut, lebih tajam daripada pedang. Wah, lagi lah niti ya. Ngikut pikiran kita lah. Sebenarnya macam ni kita sih tahu. Yang ketiga, ucapan penulis wa minhum may yukhtafu. Itu paling dahsyat. Ada di antara mereka orang yang meniti sirat tadi, ada yang disambar. Yukhtafu. Disambar, yukhtaf, sambar. Rupanya dalam nerakanya ada pengait dekat jambatan ni. Pengait hidup ni. Pengait dalam nerakanya ada pengait. Nyelanggar orang untuk lompat gila berjalan terus ditangkapnya. Tikamnya lah neraka. Tangkap. Tikam lah neraka. Pengait ya. Negini pengait dia tahu. Pengait dia kan udah diset. Taat mengikut perintah Allah. Berdaya hidup. Okay. Sibuk kita heran lah. Zaman kita kini tu. Kita nak dah alat mesin basuh kita nyambungnya dengan ada aplikasi dengan komputer. Kita dapat kontrol bah. Nah, dari jauh. Macam TV kita, remote. Tekan, wah buka. Tukar channel. Kalau di dunia atau manusia dapat mencipta remote dari jauh macam ya, untuk set sesuatu, untuk menggerakkan, menyalakan sesuatu dan meng-offkan sesuatu, apa kata teknologi yang Allah sendiri cipta tentulah lebih hebat. Pengait-pengait dalam nerakanya tahu. Nyetuk semadi merangkak-rangkak cemai atas sirat tu, tangkap dia, tikam dalam neraka. Berdasar kepada amalnya memang sesuai. Membuatnya dapat nak nyeberang sampai ke syurga tu. Macam ni punya berusaha merangkak sampai. Bukannya pendek jembatannya. Dah dia licin tak. Tajam seperti pedang lagi. Lebih kecil pada rambut lagi. Cuba tak bayangkan. Memang kita dapat bayangkan lah. Macam ni. Tapi sekurang-kurangnya ada terlintas sikit-sikit di pikiran kita. Berdasar pengalaman kita di dunia tu. Baik. Menyambar manusia dengan perbuatannya. Pengait tak? Besi-besi pengait yang ada di jembatan yang menyambar manusia sesuai dengan perbuatannya. Habis. Yang keempat, fayulqa fi jahannam. Lalu dilemparkan ke jahannam. Jahannam tu nama neraka. Bisa dipahami bahawa neraka di mana pelaku dosa dilemparkan ke dalamnya adalah neraka di mana orang-orang kafir juga dilemparkan ke dalamnya. Hanya saja azabnya tidak sama dengan azab orang kafir. Samalah. Azab orang Islam yang berdosa sama dengan azab orang kafir dalam neraka. Sebab neraka yang banyak. Okay? Untuk orang Islam, neraka tadi yang disebutnya jahannam. Tidak sama dengan azab orang kafir, bahkan sebahagian ulama berkata neraka itu dingin, ada yang kata sejuk. Dan memberi selamat kepada Ibrahim. Tadi dingin dan memberi keselamatan kepada mereka sama dengan api yang dingin yang memberi selamat kepada Nabi Ibrahim. Ada neraka ke tak ya? Untuk orang mukmin. Sejuk nyelamnya. Allahu Akbar. Tangga tak rahmat Allah Ta'ala terhadap orang beriman. Makalah kita nak ngekal iman kita tu bukan senang. Macam-macam yang terlintas di pikiran kita. Tenaga kini tu orang barat kemain tiap-tiap sehari aja beribu masuk Islam. Makin hal ke Palestin tu makin ramai lagi masuk Islam. Kita orang Islam tu nanggap peristiwa Gaza cuma simpati iman sih bertambah. Tapi kena orang kafir
Nangga peristiwa Gaza ya, masuk Islam. Rami. Ini tu kata di Jerman 1,000 sehari. Di England, di Amerika. Susah hati kerjaannya. Yang protes nyokong Palestin bukan orang Islam. Di Barat. Orang kafir. Sedangkan orang kafir kita di Malaysia tu macam-macam yang ngano. Nah. Okay. Kena orang kafir luar negeri, si ada mikir hal benda ya. Oh, dah Islam, nadahnya mati saya. Saya dah. Pinok dalam negeri tu, macam-macam je alasannya si mau. Okay? Orang nak berhimpun pun adanya melarang. Orang nak berselawat pun dilarang. Orang nak, semua nak dilarang. Kena kesedarannya. Orang Barat tu di segi lebih bagus. Dan yang lebih adil dalam masalah ya. Masalah humanitarian ya, nak kemanusiaan. Ada seorang nama, apa nama perempuan negro? Megan Rice. Nya first buka Quran ya. Nya kan kena orang Gaza tu. Mati anak, mati laki, mati keluarga, mati semua keluarga. Si ada nunjuk jadi feras kah, bunuh diri kah, marah kah, nerais nentu pasal. Si ada. Dan yang malah-malah, ya Allah, syukurlah anakku masuk surga. Syahid. Daripadanya sengsara di dunia tu. Allah janjikan, kita orang di Gaza tu si ada makanan pun si ada. Tak orang mati, Allah beri makanan dalam syurga untuk tak orang. Ia membuat orang kafir jadi heran. Dari sini kepercayaan ya sampai membuat iman daknya begitu kukuh. Apabila dia buka Quran, ya, ayat Megan itu nak. Dia buka ni nemu ayat tentang iman. Oh, nyama ada tu. Waduh. Lo menjaknya. Yang cari ke arah lain, cari apa lagi macam temunya ayat-ayat yang berbentuk sains dan sebagainya sesuai dengan ilmu pengetahuan baru kini tu. Yang saya ada di zaman kini tu dah ada dalam Al-Quran sejak 1400 lebih tahun lepas. Akhirnya declare-nya revert atau convert kepada Islam. Kini tu jadi pendakwah. Terus dia pakai hijab. Satu pertanyaan saya, bukan nanya orang lain, nanya kita pun adalah. Kita nanggam peristiwa Gaza ya. Ada tersentuh hati kita kah? Tersentuh sedih ada. Sedih atas kematian. Tersentuh macam tersentuhnya orang kafir tu. Sampai masuk Islam ni ada. Kena? Di siap. Kena saya ada. Sebenarnya ada guys. Pernah terfikir macam ni akidah tidak Gaza tu. Sampai kuat gila macam ya. Si mau juga keluar daripada Gaza. Walau tak mati dah 23,000 dah. Datang dari sini kekuatan imannya. Mau kita orang Melayu kena macam ya. Bertahan tak ke kita? Yang mudah habis lari. Sedaknya si lari. Yang tahu mudahnya lari. Benarnya dapat lari negeri-negeri sepadan ke semua negeri Arab, Jordan, sia Iraq, sia Turki, sia Iran, sia Lebanon, sia Syria, sia dapat dia berang. Israel lagi suka dah tu lari supaya Gaza ya kosong, kelak dimpunnya. Ya yang dimaunya. Allahu Akbar. Ya beza dengan saya iman kita tu. Iman kita orang Islam tu. Kita sih ngata orang lain lah. Kita pun.
masih level rendah. Coba tak bandingkan kalau kita jadi Gaza ya. Malaysia dibom ke ya. Hancur kucing tu misalnya. Kita dapat tahan macam sidak Gaza ya? Saya rasa ada yang dapat mungkin. Tapi si Rami kebanyakannya milih lari. Dari sini lagi ke Brunei. Lagi ke Kalimantan. Atau terjun laut. Ya jauh beza antara iman yang ada dalam dada kita dengan iman. Setidaknya dari kecil udah di jana penamatik kepercayaan sidak, kekuatan iman sidak ya. Dijana terus dengan agama. Kita dengan anak kecil-kecil ya. Gini muka mati ya sidaknya. Gini kalau kata ya binti tanya anak biar kecil. Enta kif law enta tamut yani ala gumbula al-Israel. Yang jawab gini muka mati kena kumbulah tu bom Israel. Aku siap peduli dah. Mun aku mati syahid. Situ aku si dapat makan, mau aku mati, sangat tak nyempur kepercayaannya. Aku akan dimasuk oleh Allah dalam syurga, dapat makan sepuas-puasnya dalam syurga. Ada banyak kecil kita kelakarnya ya. Tak jauh. Kecil umur 5 tahun. Orang Arab tu biar ni kecilnya pasal kelakar. Dan cepat pandai kelakar. Saya mengerti umur 3 tahun ni pun dah pasal kelakar. Perbandingan biar kita dimanja-manja membuat kelakar tilo, umur 3 tahun 4 tahun tilo. Setidaknya nak tahu genetiknya kali ke daya. Apabila yang jawab ke daya, banyak makanan dalam syurga. Aku siap peduli, aku mati. Aku mati syahid. Padahal yang kecil, si kena bom pun masuk surga nak. Tapi kepercayaannya yang dimasuk oleh mak bapaknya ke dalam jiwanya. Nya bukan dari dirinya punya kecil. Tapi nak yang malah di input daripada ibu bapa nak memasukkan kepercayaannya dalam jiwanya. Membuatnya jadi sebegitu tegar dan kukuh imannya. Hebat. Saya kagum. Saya suka dengar-dengar malam-malam benda-benda dalam YouTube apa semua. Direct daripada Gaza apa semua. Ada kawan-kawan ngirim video dan sebagainya. Kawan-kawan saya ambil Palestin ada beberapa orang yang ada di KL belajar kini. Itu yang dari mak ada video-video macam-macam nak si ada dalam YouTube. Ya kita nanggak. Hebat. Okay? Hebat. Baik. Neraka itu dingin dan memberi keselamatan kepada mereka sama dengan api yang dingin dan memberi selamat kepada Ibrahim. Dapat si Allah nyuruh api jadi sejuk? Dapat. Bukti? Ibrahim masa ditunuk. Si dakwah nak nunuknya tak fikir Ibrahim dah hancur rentung dalamnya. Apabila api dah padam, keluar Ibrahim daripada saya, rambutnya pusing angus. Rupanya Ibrahim dalam api tadi sejuk. Si mustahil neraka orang beriman, syaratnya orang beriman. Karenanya ada dosa, terpaksa dimasuk dalam neraka dan nerakanya dingin. Sejuk. Nerakanya sejuk.
Ia tetap ada juga, ia tetap panas dan menyakitkan, tetapi panasnya tidak sama dengan panasnya api neraka untuk orang-orang kafir. Masih sama. Sama nama neraka. Neraka untuk orang kafir ya memang panas benar-benar. Kenapa? Kenanya kufur. Nyasik nyembah Allah, nyembah tepekong, nyembah, mensyirik Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi orang beriman Allah masih kesian dengan, walaupun dimasuk ke dalam neraka disebabkan dosa, tapi nya masih orang Islam, masih kekal imannya. Maka panas yang ada dalam neraka untuk orang Islam ya kurang berbanding dengan panas untuk nunuk orang kafir dalam neraka. Kemudian anggota sujud tidak disentuh oleh api neraka. Itu dalam hadis. Anggota sujud kita kan 7. Dahi sampai ke hidung, 2 telapak tangan, 2 lutut, 2 kaki, 7 semua. Ya semua si angus. No lain angus lah. Kena Allah si nyuruh angus tempat kita pernah sujud. Ada dalam riwayat lain ada anggota kita wudu. Supaya kita disuruh berwuduk biar lebihkan sikit. Jangan ngam-ngam dengan siku, lebihkan atas tu. Muka sama juga, memasuk biar lebih sikit tu. Muka tu lebih sikit. Kaki sama juga, biar lebih sampai setengah betis. Karena ya semua kelak bercahaya-cahaya. Nabi kenal kita di padang mahsyar kelak ialah cahaya yang terang di anggota wuduk kita. Kan Nabi ditanya, macam mana kau kenal dengan kami orang kelak ya Muhammad? Ya rupa manusia daripada zaman Nabi Adam sampai kiamat. Itulah kami, berapa trilion manusia. Macam mana kau kenal kami kelak ya Muhammad? Kena umat Nabi Muhammad kan kami. Ada orang Arab, ada orang Cina, ada orang Melayu, ada orang India, ada orang Afrika. Macam mana nak kenal? Nabi jawab apa? Coba kau gambarkan, kata Nabi. Ada beberapa kumpulan kuda yang berwarna hitam di satu padang yang besar. Tiba-tiba datang kuda berwarna putih. Tidakkah kau ngecam kuda tadi? Nak putih ya? Cemiyalah aku ngecam tak orang kelak. Dalam padang orang ramai, di padang mahsyar daripada umat-umat lain. Tiba-tiba datang umat aku, badannya bercahaya-cahaya, mukanya bercahaya-cahaya, rambutnya bercahaya, kakinya bercahaya, semua bercahaya. Cemialah aku kenal umat aku kelak. Ya hasil daripada uduk kita. Ghurral muhajjalin yang nyebut dalam hadis. Ghurral muhajjalin itu ialah cahaya yang keluar daripada anggota wuduk kita. Wah, hebat. Kemudian anggota sujud tidak disentuh oleh api neraka. Sebagaimana hal itu diriwayat secara sahih daripada Nabi SAW di dalam As-Sahihain. Iaitu kening, hidung, kedua telapak tangan, kedua lutut dan ujung-ujung kedua kaki. Ya semuanya ditunuk oleh api. Yang kelima, ucapan penulis faman marra 'ala sirat dakhalal jannah. Siapa yang berhasil melewati sirat, melalui sirat terus dia masuk syurga. Wah. Siapa berjaya niti sirat terus masuk surga. Allahu Akbar. Kerana dia selamat. Artinya orang yang dapat niti sampai ke seberang, orang yang selamat. Terus dipersilakan masuk ke syurga. Cuba tak bayangkan. Katalah kita niti macam kuda, macam unta berjalan. Lambat je nak unta berjalan. Tapi kita selamat biar ke seberang.
terus dipersilakan masuk syurga. Wah, hebat. Tapi kalau kita merangkak, ya si selamat. Karena kita akan disambar. Okay? Kena si normal lah ya. Nya manusia berjalan ke 2 kaki. Kena kau berjalan sampai 4 kaki. Merangkak kan macam 4 kaki. Tangan untuk dengan kaki sekali. Maka pengait pun nangkapnya tikam dalam neraka. Tapi bagi orang yang apapun caranya niti tadi, dan yang selamat sampai ke seberang, makanya terus masuk syurga. Dannya selamat. Tapi berusaha sikit lah. Kena berdasar kepada amal kita. Ni gaya nak mula, aku nak amal sikit. Tapi aku dah taubat dengan Allah. Allah terima taubat. Si melalui neraka. Cuma aku dilambatkan niti aja. Kena amalku sikit. Aku insaf dah tua dah. Aku insaf lambat. Terimalah. Ya hakikat diri kita ini kita nak mula. Kerana kita dah mati, kita dah ada sinun. Tapi masa tu, kalau kita dah tahu benda macam tu, kita cobalah. Macam ni kita nak ngumpul amal kita lebih banyak lagi untuk membolehkan kita supaya dapat berjalan cepat atas siratnya. Masih ada masa. Kerana kita masih hidup tu. Jangan buang masa. Teruskan beramal dengan amal yang baik untuk membantu kita di akhirat kelak untuk dapat meniti sirat dan sampai ke seberang, sampai selamat untuk masuk ke dalam syurga. Ya ajaklah caranya, ada cara lain. Mau ada kesalahan, cepat-cepat tobat. Minta ampun dengan Allah. Ampunkan dosaku ya Rabbi. Jangan kau matikan aku kecuali aku dah bersih daripada dosa-dosa yang aku tobat kepadamu. Kita minta. Ini ada cara lain. Iya aja cara. Tak ada cara lain. Ada. Untuk aman hidup di akhirat ini ada cara lain. Yang berkait rapat dengan iman, berkait rapat dengan amal kita. Ini saya ada kaitan dengan duit. Banyak duit ke banyak apakah? Saya ada kaitan dengan pangkat saya ada. Siapa ada pangkat Datuk, Datuk Seri, Datuk Tan Seri, selamat niti sirat ni ada. Nah, saya ada. Ini semua bergantung dengan amal dan kekuatan iman kita. Macam nak dicerita tadi dengan sidak orang Palestin. Macam ni kita nak menjana iman kita supaya sehebat itu kepercayaan kita terhadap janji-janji Allah yang Allah sebut di dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Mungkin setakat diajak dulu. Wallahu a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.